Siapa kata bercinta tu haram dalam Islam? Ada satu hadis daripada Ibnu Majah. Nabi kata tidak ada solusi yang lebih baik untuk dua orang yang bercinta melainkan nikah. So perasaan tu tak salah. Memang diiktiraf dalam Islam, perasaan cinta tu tak salah. Yang salah atau betul tu adalah perbuatan. Apa you buat dengan rasa cinta tu? So kalau you sedang bercinta dari sudut perasaan, tak salah. Okey, yang kita kena check adalah perbuatan. Apa you buat dengan rasa cinta tu? Kalau dengan rasa cinta tu you pergi keluar dating dengan dia berdua-duaan, masuk kereta berdua-duaan, pegang-pegangan tangan, cakap sayang-sayang, I love you, yang tu yang salah. Why salah? Kerana ia la taqrabu zina, remember? Dia mendekati ke arah zina. Adakah saya nak cakap you akan berzina? I don't know, tapi obviously you dah nak mendekati ke arah tu yang kita nak elak. Elak sama sekali. Alright? So perasaan tak salah so jangan kita kata oh Islam melarang kita daripada bercinta no rasa cinta tu rasa cinta tu fitrah bila timbul timbul lah cumanya kita kena uruskan manage rasa tu supaya kita tak jadi hamba kepada perasaan ok tapi perasaan tu kita yang kawal so that's why kita sarankan rasa cinta fine tapi buatlah dengan cara yang baik ok ta'aruf tu just perkataan bahasa Arab je dia bermaksud berkenalan ok tapi dari segi istilah dia maksud dia yang kita nak capai di sini adalah berkenalan dengan cara yang menjaga batas cara yang ada prinsip cara yang ada struktur dia bukan main ikut dan saja, bukan main go with the flow saja, bukan main ikut perasaan semata-mata so kita jumpa kita jumpa ada agenda nak bincang apa ni kita jumpa kita ada matlamat kita berkenalan ni untuk apa untuk nikah bukannya berkenalan tu sebab nak kawan je no untuk nikah right adakah bermaksud kita garanti nikah no kita just nak figure out kita ni serasi ataupun tidak that's why we have Ta'aruf. Ta'aruf ni bukan garanti kahwin. So kena faham semua benda tu. Itu adalah framework kita. And once kita faham yang tu, tambah pula kita faham bahawa kita keluar tak berdua-duaan, bawa teman, orang ketiga untuk bersama-sama kita. Why? Why kena ada teman? Kita ni lemah sangat ke? It's not about kita lemah tak lemah, kita kena percaya bahawa, you know, regardless kita punya iman tahap dewa ke atau tahap biasa, regardless eh, kita percaya bahawa yang ketiga tu sentiasa syaitan kalau kita berdua-duaan. Kerana apa? Itu amaran Nabi. Dan kita kena ingat bahawa Again Mungkin iman you kuat Alright Tapi kena faham bahawa Syaitan tu Pengalaman dia adalah sejak Nabi Adam lagi Okay Dia punya resume dia quite strong Alright So janganlah you rasa macam Eh kacang je Do not underestimate Syaitan ni ada banyak trick dia So sebab tu lah kita sentiasa kena bawa teman Walaupun iman kita kuat It's not about kita lemah atau kuat. It's about syaitan tu is so experienced dalam kerja dia. Okay? So, that's the difference tau. That's the difference. Kita ni berkenalan ada struktur, ada disiplin, ada prinsip. Dia bukannya main ikut random sahaja. Bukannya main ikut perasaan sahaja. Bukannya main ikut trend sahaja. No. We're not trendy people. We're people of principles. Okay? Kalau prinsip itu selari dengan trend, tak apa. Tapi kalau trend tu tak selari dengan prinsip, kita kata, nope. I'm not interested. Because kita people of principles, itu yang kita nak ketengahkan di sini So, berbalik kepada soalan, ta'aruf dengan dating ni adakah Islam mengharamkan cinta? No, it's not that simple Islam recognize and celebrate love Cumanya, Islam datang dengan disiplin, okay? Be disciplined people I know you have feelings, I have feelings too Tapi kita kena disiplin lah Itu membezakan kita daripada binatang kerana binatang pun ada feelings juga. Tapi dia buat je, ikut feeling dia. So kita nak bezakan diri kita daripada situasi macam tu dengan ada disiplin. Alright? Feelings is fine. You love him, fine. You love her, fine. But make sure love itu tak sampai ke tahap you forget the love of Allah. Okay, you forget yang you ada disiplin. You forget yang you ada prinsip. You forget ada batasan di situ. Itu je yang kita nak ketengahkan. Alright? Not the feeling. The feeling is good. Love is good no doubt yang perasaan cinta itu memang satu benda yang best lah siapa tak best dengan perasaan cinta di awang-awangan, tengah angau kan so it is in a way satu nikmat sebenarnya untuk kita boleh ada rasa cinta tu it's better untuk ada rasa cinta than to not rasa cinta at all you know, somebody yang mungkin ada traumatic life dia mungkin nak rasa cinta pun tak mampu so it is a nikmat ok, so kita kena hargailah nikmat tersebut cumanya jangan sampai nikmat tu berlebih-lebih Alright, melebihi batasnya, melebihi disiplinnya. Whatever nikmat dalam kehidupan pun kena ada dia punya proportion dia. Right? Makanan manis, so nikmat. Tapi kalau lebih sangat jadi penyakit. Right? So anything good in life, dia tak boleh like without any limits tau. Dia tak boleh without any structure. Dia kena ada benda tu supaya dia tak membinasakan kita balik. Ada ramai orang tanya, okey, ta'aruf, ta'aruf, ta'aruf. Okey, I get it. Tapi apa nak bincang dalam ta'aruf tu? Yalah, nak bincang benda-benda romantik tu kita elak, tapi nak bincang apa pula? Right? Sebab itulah dalam buku terbaru saya soal jodoh dan ta'aruf, saya outline 100 lebih soalan-soalan yang you boleh tanya dalam sesi ta'aruf. Now, saya kena warning awal-awal eh. Ini bukannya interrogation. Okey, you tak payah nak ada mentol sebiji lepas tu you kata, "You buat apa?" Tak payah. Ini juga bukan interview. Dia bukannya like tanya sepatah jawab sepatah. 100 soalan yang ada dalam buku saya tulis tu dia sebagai satu pencetus idea. Sebab nak bagi tahu topik-topik ini kita kena bincang. Okey, topik-topik seperti apa? Topik tentang matlamat hidup, prinsip hidup, agama, kefahaman agama, topik tentang keluarga, background keluarga, keluarga apa you nak bina nanti. Topik kewangan, macam mana habit kewangan you, hutang, okey, credit card, okey tak okey macam mana kita nak plan kewangan in the future Okey, cara you macam mana, cara saya macam mana boleh ngam ke tak ngam those are the kind of question yang kita nak bincang dalam sesi ta'aruf adakah ia perlu dibincang in one go? no ta'aruf ni dia buat dalam bentuk perjumpaan let's say lebih kurang sejam-sejam lebih macam tu sekali seminggu dah okey. kalau katakanlah kerap sangat maybe sekali setiap dua minggu tak ada masalah bila you jumpa tu siaplah apa soalan nak tanya and if you have good conversation, sebenarnya satu soalan dah cukup dah for one session. You boleh bincang and bincang, berbual-berbual for one hour plus. Just one question sahaja. So, dia bukannya like kita terus list down 100 soalan. Soalan pertama, okay. Soalan kedua, okay. Soalan ketiga, no. Kita berbual. Maknanya kita berbual, kita kembangkan. Kita kembangkan, kita kembangkan. That becomes the ta'aruf. And bila kita berbual macam tu kita boleh in a way in a way buat assessment sama ada kita ni serasi atau tidak because dengan perbualan tu saya boleh tahu mindset you macam mana cara berbahasa you macam mana personality you macam mana sama ada kita ni boleh ngam tak boleh ngam that's why kita gunakan elemen berbual tu untuk kita nak lihat sama ada kita ni serasi atau tidak and it comes in the questions of ta'aruf tu So, fokus soalan-soalan macam tu, soalan-soalan kecil macam what's your favourite colour ke pasal you suka DC ke Marvel ke, lupakanlah soalan tu. Soalan tu simpanlah waktu you honeymoon nanti, ha, tu tak apa. Tapi sekarang ni kita bincang soalan besar-besar dulu kerana kita utamakan yang ni, nak tengok kita serasi ke tak dalam benda-benda besar ni. Because, jika kita serasi benda-benda besar, everything else will fall into place trust me nama saya Ayman Azlan seorang ta'aruf coach dan juga kaunselor perkahwinan berdaftar nama buku yang saya tulis adalah Soal Jodoh dan Ta'aruf bagaimana mencari dan menentukan pasangan yang sekufu buku ini saya tulis khas untuk anda yang sedang mencari pasangan yang single yang mungkin dah putus harapan and mungkin yang keliru macam mana cara nak berkahwin so dalam buku ini saya akan outline 5 fasa yang anda akan lalui untuk nak berkahwin each fasa itu diterangkan dengan detail dan ia adalah satu persatu jangan langkah mana-mana fasa atau step okey